Tutup eh. Kita dah tutup. Eh, kita dah buka. Okey. Sekarang ni, nak mandi. Kita baru pergi rumah mandi. Ya, betul. Okey? Lapis dia tak. Kaedah dia, angkat jenazah, lepas tu dirangkul. Bukan? Itu usul. Sakit badan. Rangkul maksudnya, sawuk. Lepas tu kena rapat. Kita kena rapat. Tak apalah, yang ni boleh angkat seorang ke orang. Eh, ini berapa orang angkat? Empat. Empat kan? Empat. Boleh lah kaki nanti. Baju putih boleh? Okay? Boleh? Kaki dah, tak boleh dah. Oh, betul-betul.